Apa khabar semua? Korang perasan tak? Kadang-kadang bila kita start kereta, ada air keluar dari exhaust kita. Mungkin dekat kereta sendiri kita tak perasan sebab memang kita duduk dalam kereta. Tapi mungkin korang akan perasan bila tengok kereta lain punya exhaust. Kadang-kadang banyak betul air ni sampai melimpah-limpah. Korang rasa benda ni normal ke tak normal? Dulu masa saya kecil, kalau tengok kereta yang exhaust dia besar, first kali dalam kepala akan fikir, tak masuk air ke exhaust dia? Rosak tak kalau exhaust ni masuk air? Bila dah besar baru perasan, bukan air ni masuk dalam exhaust, tapi air ni keluar dari exhaust. Jadi dalam video ni kita nak tengok apa punca air ni keluar dari exhaust. Adakah benda ni normal atau ini satu tanda yang kereta kita dah start ada problem? Okey, jom kita tengok. Yang first sekali, exhaust ni tujuan dia sebenarnya simple saja. Dia akan bawa gas yang dah terbakar dalam enjin kita tu keluar ke bahagian belakang kereta. Tapi disebabkan kereta kita ni makin canggih, exhaust pun sebenarnya makin canggih. Jadi dekat exhaust kita juga ada beberapa sensor lah. Contohnya oxygen sensor yang akan bagi bacaan kepada ECU kita. Tujuan dia adalah untuk detect pembakaran yang dah berlaku tu efisien ke tak efisien. Kalau kata kurang minyak ke, terlebih minyak ke, nanti ECU akan adjust lah. Dekat exhaust juga ada satu komponen yang dinamakan sebagai catalytic converter. Tujuan dia adalah untuk mengurangkan bahan bahaya yang ada dalam gas exhaust tu keluar ke persekitaran. Catalytic converter ataupun catcon ni juga, dia akan jadi salah satu punca nanti kenapa boleh ada air keluar dari exhaust. Sekejap lagi saya akan explain. Satu lagi komponen penting dalam sistem exhaust kita dipanggil mufflers. Kalau orang dekat Malaysia ni kita panggil mufflers ni tabung exhaust lah. Dia macam satu benda besar yang kita nampak betul-betul sebelum exhaust tip kita. Muffler ni tugas dia adalah untuk kurangkan bunyi exhaust kita lah. Itu yang orang suka tukar tabung ni untuk bagi bunyi kuat sikit. Atau kalau nakal lagi, dia buang terus tabung ni. Baik, punca yang pertama sekali ada air keluar dari exhaust kita adalah disebabkan pembakaran minyak kita tu sendiri. Minyak ni dia punya molekul terdiri daripada hidrokarbon. Maknanya ada hidrogen dan ada karbon dekat dalam rantaian molekul dia. Jadi bila minyak ni bercampur dengan udara dan terbakar, hidrogen tu akan bertindak balas dengan oksigen dalam udara dan menghasilkan H2O ataupun air lah. Jadi H2O yang terhasil tu biasanya dalam bentuk wap air. Sebab tu kadang-kadang kita nampak ada asap putih keluar dari exhaust kereta kita waktu pagi-pagi kita start tu. Tapi benda tu bukan asap, tapi wap air. Jadi kalau exhaust kita masih sejuk, ada kemungkinan wap air ni dia akan terkondensasi dan bertukar menjadi air. Air ni dia tak tahu dah nak pergi mana. Jadi dia pun keluarlah ikut exhaust kita tu. Kiranya kalau air yang keluar dari exhaust tu disebabkan oleh condensation ni, maknanya kereta anda normal saja. Tak ada apa-apa masalah yang berlaku. In fact, kita boleh rasa lega lagi yang air je yang keluar. Tak ada asap hitam ke, asap putih ke. Maknanya pembakaran tu berlaku dengan betul. Bila exhaust kita dah panas, tak keluar lagi lah air tu. Hanya keluar wap air je dan biasanya kita tak nampak pun dengan mata kasar kita. Sebab kedua, kenapa air keluar dari exhaust anda adalah disebabkan reaction yang berlaku antara gas exhaust dengan catalytic converter dekat dalam exhaust anda. Jadi gas yang keluar dari enjin ni kadang-kadang ada benda-benda yang berbahaya macam NOx, karbon monoksida dan sebagainya. Sebab tu untuk hilangkan atau kurangkan gas berbahaya ni, engineer pun letaklah catcon dekat exhaust kita. Catcon ni dia bukan penapis tau. Dia adalah tempat berlakunya chemical reaction antara bahan yang bahaya ni dan hasil dia bila keluar dari catcon adalah karbon dioksida dan H2O. Dan macam kita sebut tadi, H2O tu air lah. Cuma kebiasaannya sebab condition dalam exhaust kita tu panas, H2O ni dia tak duduk dalam bentuk cecair. Dia most likely akan jadi wap air. Cuma kadang-kadang wap air ni dia boleh berkumpul dan bertukar menjadi air. Sebab tu kita nampak macam ada air keluar dari exhaust kita tu. Jadinya, kalau air yang keluar dari exhaust tu disebabkan reaction yang berlaku dalam catcon ni, sekali lagi kita tak perlu risaulah sebab benda ni benda yang normal. Dan sekali lagi, bila semua dah up to temperature, tak akan ada lagi air yang menitik keluar dari exhaust kita. Jadi kalau kita tengok dekat sini, kalau cecair yang keluar dari exhaust kita tu clear, tak ada bau apa-apa, kemungkinan besar dia adalah air. Dan kalau air yang keluar, kita tak perlu risau sebab benda tu perkara biasa macam yang kita tengok sebelum ni. Tapi katakan air yang keluar dari exhaust ni dia berwarna ataupun dia ada bau,
Ini maknanya dia bukan air biasa dan mungkin bermakna ada kebocoran dekat mana-mana. Kalau kata air tu warna dia hijau, mungkin benda tu bukan air tapi dia adalah coolant. Dan entah macam mana coolant ni dah sampai ke dalam exhaust kita. Kalau benda ni berlaku, maknanya mungkin seal gasket kita dah crack atau ada saluran air coolant tu yang crack sampai coolant boleh masuk dalam enjin kita dan sampai dekat exhaust. Biasanya kalau benda ni berlaku, dia bukan coolant je lah yang keluar ikut exhaust tu, tapi mungkin kereta kita akan keluarkan banyak asap juga. Sebab dia dah bakar benda yang tak sepatutnya dia bakar. Jadi kalau dah sampai macam ni, kena bawa lah kereta tu pergi bengkel dan buat checking betul-betul. Jangan kita biar lama-lama. Memang betul, kadang-kadang kita tak perasan sebab kita duduk dalam kereta. Bila masa kita nak check exhaust kan? Tapi kalau kita parking dekat depan rumah contohnya, mesti kita perasan ada kesan dekat atas lantai rumah kita tu kalau ada benda yang bocor dari kereta. Masa ni kita boleh detect apa yang bocor tu. Kalau kata yang bocor tu dekat enjin, maknanya mungkin minyak enjin, mungkin juga minyak transmission dan mungkin juga minyak brake. Kalau bocor tu dekat exhaust, mungkin air biasa je. Tapi air biasa ni dia tak tinggalkan kesan dekat atas lantai. Jadi kalau ada kesan, mungkin bukan air biasa. Jadi anda kena check betul-betul. Exhaust kereta moden sekarang ni dengan teknologi yang ada, selain dari air yang keluar sikit masa cold start tadi, sepatutnya kita tak boleh nampak apa-apa yang keluar lagi. Walaupun ada gas-gas yang keluar tu, tapi catcon dah bersihkan dia. Smoke yang hitam tu pun dah ditapis dan akhirnya yang keluar dari exhaust tu hanya ada bau je sikit. Kita tak boleh nampak dia dah. Kalau kereta lama ataupun lori yang lama-lama tu memang masih guna teknologi lama, jadi memang masih nampak asap dia. Tapi kereta sekarang tak lagi. Cuma bila kita dah tak nampak benda yang keluar dari exhaust ni, kita sendiri kena berhati-hati sikit kalau ada bau pelik-pelik masuk dalam kereta kita. Takut-takut ada bahagian exhaust tu bocor dan masuk ke dalam kabin. Itu yang banyak berlaku kematian sebab tertidur dalam kereta. Tak sedar gas karbon monoksida dari exhaust ni masuk ke dalam kabin. Benda ni by design tak sepatutnya berlaku, tapi kalau exhaust kita tu ada crack contohnya, katakan kita ada terlanggar bonggol yang besar, mesti nak kena check, takut-takut ada bocor. Untuk penjelasan lagi detail pasal keracunan karbon monoksida dalam kereta ni, anda boleh klik link dekat sini. Jadi korang sendiri pernah tak ada experience air keluar dari exhaust ni? Saya sendiri tak pernah lagi, mungkin sebab kereta tak cukup power kot. Jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah dan kalau anda dapat belajar something dari video ni, saya hargai sangat kalau anda dapat bantu kami dengan 2 klik. Klik butang like dan klik butang subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.